Anda pernah dengar majoriti ahli hadis ramai di kalangan mereka bermazhab Asy'ariyah. Kenapa sebahagian pihak mendakwa ahli hadis berbeza mazhab akidah mereka daripada Asy'ariyah? Sedangkan sampai kat kita maklumat Ya, bahawa sebenarnya bahwa kalau kita tengok al-hadis pada zaman Abul Hasan al-Asy'ari, tadi kita nampak ada berapa kumpulan tu kan. Ya. Dan kumpulan yang menyokong Abul Hasan al-Asy'ari kebanyakannya daripada kumpulan yang ahlun nazar tu. Kumpulan ulama di kalangan ahli hadis. Ulama daripada kalangan al-hadis. Ini yang kemudian disebutkan oleh Imam As-Subki bahawa mazhab Asy'ari adalah mazhab ahlul hadis qadiman wa hadisan. Yaitu mazhab al-hadis dulu dan sekarang, melainkan setengah kalangan yang kecil-kecil saja, yang bukan punya kepakaran yang mendalam dalam ilmu hadis. Masya Allah. Jadi kalau kita tengok dalam sejarah, bagaimana mazhab Asy'ari ini diterima oleh kalangan al-hadis dari abad ke Imam Abul Hasan al-Asy'ari 324 kan meninggal. Betul, abad keempat. 324. Dari abad keempat hingga ke abad ke-6, ke-7 masih banyak pertembungan antara setengah al-hadis yang menyokong Asy'ariyah dengan setengah al-hadis yang tidak menyokong Asy'ariyah. Tapi memasuki abad yang ke-10 dan seterusnya, Anda nampak macam kebanyakan al-hadis adalah sudah bermazhab Asy'ari atau paling kurang tidak memusuhi Asy'ari. Tidak memandang mazhab ni ahlul bid'ah. Ya tak? Hanya sedikit saja yang masih berpandangan Asy'ariyah adalah ahlul bid'ah pada abad 10 belakangan. Sampai ke kita sampai sekarang ni lah 10 sampai 15 ni. Nah, macam mana hadis akidah Asy'ari ini masuk ke kalangan al-hadis? Kita kena tengok pusat-pusat ilmu pada zaman tu. Pusat ilmu berpindah-pindah mengikut perubahan sosiopolitik tertentu. Ya. Yang pertama pada abad keempat, masa tu pusat ilmu masih Baghdad. Dan Imam Abul Hasan al-Asy'ari tinggal di Basrah, meninggal dunia di Baghdad. Dia pindah ke Baghdad, kata Dr. Fauqiyah Hasan 320 pindah ke Baghdad, meninggal 324 kan. Kalau saya tengok macam mungkin lebih lewat sikit, iaitu 322. Dia mungkin lepas 322 baru pindah ke Baghdad. Kenapa? Sebab Abu Sahal As-Su'luki dia belajar ke Baghdad, dia asal dari Nisabur, Baghdad, dan dia jumpa Abul Hasan al-Asy'ari padahal dia baru meninggalkan Nisabur pada tahun 322. Maknanya 322 masih jumpa Abul Hasan di Basrah. Ya, ya. Maknanya pada tahun tu masih di Basrah lah. Belum pergi ke Baghdad. Ya. Dalam tu doktor. Sebab saya tengah tulis buku tentang perkara ni Ustaz Wadi, jadi maklumat masih fresh lagi. Tapi terlalu banyak yang nak diberi pun rasa macam terlalu tu dakik tu nampak terlalu masa mungkin terlalu singkat ya. Poinnya adalah sekarang Imam Abul Hasan al-Asy'ari tinggal di Basrah, meninggal di Baghdad. Apabila dia meninggal dunia di Baghdad, dia tinggalkan murid-murid ramai di Basrah, murid-murid ramai di Baghdad. Okey. Ya tak? Antara murid dia yang terkenal adalah Abul Hasan al-Bahili, dia tinggal di Basrah. Kemudian Muhammad bin Mujahid At-Ta'i, dia mazhab Maliki, ulama mazhab Maliki besar, tinggal di Basrah lalu pindah ke Baghdad. Dan ramai lagi ulama hadis yang belajar dengan Abul Hasan al-Asy'ari di Baghdad, antaranya Abul Hasan an-Nu'aimi, Abu Ja'far an-Naqqash, Abul Husain ibn Sam'un al-Muzakkir dan lain-lain sebagainya. Mereka di Baghdad pada masa itu. Nah, di Baghdad kemudian lahir muncul seorang ulama yang sangat besar, yaitu Abu Bakar Muhammad bin Thayyib al-Baqillani. Baqillani belajar daripada Abul Hasan, murid-murid Asy'ari yang ada di Baghdad, di Basrah. Dan dia adalah ulama Maliki yang sangat besar.
dalam fiqh mazhab Maliki, dalam hadis seorang perawi siqah. Masya Allah. Nah, di Baghdad nih, dia tinggal di Baghdad, kemudian pernah satu hari Imam Daruqutni berjumpa dengan Baqillani, dia cium kepala Baqillani. Daruqutni kita kenal kan? Nuqad. Al-Hafiz, ulama, bahkan bila kita katakan ulama hadis paling besar di Baghdad masa itu. Imam Daruqutni. Imam Daruqutni, Ali bin Umar Abul Hasan. Dia orang paling besar, dan dia jumpa Baqillani, dia cium kepalanya, dan dia katakan dialah orang yang mempertahankan agama Islam. Masya Allah. Ini menunjukkan kedudukan Baqillani sangat besar kan, sangat hebat. Dan peristiwa itu dilihat oleh seorang ulama hadis bernama Abu Dzar Al-Harawi. Abu Dzar Al-Harawi ulama hadis yang sangat besar dari Afghanistan, kemudian datang untuk belajar hadis dari Daruqutni. Dia nampak Daruqutni perlakukan Baqillani macam tu, dia pun tertarik. Kenapa dia buat macam tu? Sejak saat itu dia kemudian belajar ilmu kalam daripada Baqillani. Belajar ilmu kalam daripada Baqillani. Abu Dzar Al-Harawi Al-Hafiz, dia antara orang yang meriwayatkan Sahih Bukhari. Dan dia ada riwayat tersendiri bagi Sahih Bukhari ini. Abu Dzar kemudian tinggal di Mekah selama 30 tahun mengajar hadis di sana. Lalu kemudian murid-murid dia datang ramai dari Maghrib untuk belajar kepada Abu Dzar. Kenapa? Sebab Abu Dzar mazhab dia Maliki. Orang Maghrib mazhab Maliki. Orang Maliki sesama Maliki ngam lah kan. Jadi dia nak belajar dengan Abu Dzar hadis dan fiqh, termasuk diajarkan ilmu kalam. Nah, ini yang kemudian mazhab Maliki tersebar, mazhab Asy'ari tersebar di kalangan ahlul Maghrib, masuk hingga ke Andalus. Dan dari situ kita boleh nampak ulama hadis mazhab Maliki kebanyakannya Asy'ari. Sampai hari ini. Sampai hari ini. Bahkan As-Subki mengatakan semua Maliki Asy'ari. Tak ada satu orang pun. Yang saya sebut. Betul. Ya. Jadi bagaimana boleh masuk tuh? Karena kalangan al-hadis nih. Abu Dzar Al-Harawi dia pengaruh dia sangat besar sampai masuk ke sana. Antara orang yang belajar dari Maghribi ke Abu Dzar Al-Harawi adalah Abu Imran Al-Fasi. Abu Imran Al-Fasi ini pakar fiqh Maliki dan juga hadis. Dia rapat dengan Ibn Abdul Bar. Masya Allah. Kawan rapat dengan Ibn Abdul Bar. Dia yang tunjukkan Ibn Abdul Bar, belajar daripada ulama ni, belajar pada ulama ni. Nah, Abu Imran datang dari Maghrib, belajar dari Abu Dzar Al-Harawi, belajar juga dengan Baqillani. Masih sempat. Berikutnya lagi adalah murid Abu Imran, Abdul Walid Al-Baji, yang menulis kitab Syarah Muwatta, Al-Muntaqa Syarah Muwatta dan sebagainya kan. Dia datang ke Abu Dzar, belajar juga hadis dan fiqh dan mazhab Asy'ari. Kemudian dia pergi ke Mosul di Irak, Mosul, dan belajar ke Abu Ja'far As-Simnani. Dia juga murid Al-Baqillani. Balik ke Andalus, Al-Baji kemudian menjadi ulama yang paling besar di sana dalam hadis dan fiqh, dan dia juga yang berdebat dengan Ibn Hazm. Sebab pada masa itu Ibn Hazm tengah sebarkan mazhab dia. Dengan pada masa itu ulama mazhab Maliki tak boleh kalahkan Ibn Hazm. Tapi dengan Al-Baji pertama kali dia kalah. Dan selepas kalah berdebat, dia terusir daripada Andalus, bahkan buku-buku dia dibakar di Andalus selepas Al-Baji. Nah, dari sini kemudian orang kalau mengatakan kan, ada orang yang katakan mazhab Asy'ari ini disebarkan oleh Ibn Tumat di Maghribi. Orang pertama yang mengajar mazhab Asy'ari adalah Ibn Tumat. Salah sebenarnya bagi saya pandangan itu. Ada orang yang nak coba sebarkan bahwa mazhab Asy'ari ini disebarkan dengan pedang, dengan paksaan. Tidak betul. Sebelum Ibn Tumat, mazhab Asy'ari sudah tersebar di Maghribi. Sebab Ibn Tumat dia meninggal dalam 560-an macam tu. Dan dia yang asaskan Daulah Muwahhidin ni kan, pada zaman Murabitin. Dan Murabitun tu sebenarnya dibina oleh murid Abu Imran Al-Fasi. Abu Imran tadi adalah murid
Baqilani murid dari Abu Dzar Al-Harawi. Ya. Maknanya Murabitun sendiri dibina di atas pemikiran ulama Asy'ari di situ. Dan so dalam semasa Murabitun ramai yang menjadi qadhi kalangan Asy'ariyah. Qadhi Iyad pada zaman Murabitun. Betul tak? Kemudian Ibn Arabi Al-Maliki juga kalangan Murabitun. Dan dia yang belajar ke Masyriq, jumpa Imam Ghazali dan lain sebagainya. Nah ini dan Qadhi Iyad, Ibn Arabi adalah bukan cuma ulama fiqh saja, tapi ulama hadis. Betul. Hafiz. Dan ini berkembang di Maghrib, sangat banyak orang yang mengambil mazhab Asy'ari sebagai mazhab mereka, padahal mereka adalah kalangan hadis. Dan termasuk murid Abu Imran Al-Fasi adalah selain Al-Baji tadi, ada Ibnu Battal yang kita punya kitab syarah Sahih Bukhari. Ibnu Battal, dia pun murid Al-Fasi dan seorang ulama hadis yang besar. Belum lagi di Baghdad kita ada Al-Khatib Al-Baghdadi. Ya. Dia confirm Asy'ari. Ramai orang yang bertikai, dia tak Asy'ari. Tak, sebenarnya dia confirm Asy'ari, pemikiran dia Asy'ari, dan konflik dia dengan Hanabilah menunjukkan dia Asy'ari. Sebab dia konflik dengan Hanabilah di Baghdad. Dia konflik dengan Fudala Al-Hanabilah Amil Ghulat. Ghulat Hanabilah. Ya, dan ini menunjukkan bahwa kalangan al-hadis yang kibar, ya, dia ambil mazhab Asy'ari sebagai rujukan dia. Betul. Nah ini di Baghdad. Kalau kita beralih, sebenarnya pusat Asy'ariyah dan yang lebih besar ada di Nisabur. Ya. Nisabur sekarang ini di Iran kan. Ya. Nah, itu dulu kawasan yang kita sebut sebagai Khurasan adalah kawasan yang sama tinggi dengan Baghdad dalam hal keilmuan dalam hadisnya. Huffaz ramai di Khurasan. Bukhari dari Khurasan, Muslim dari Khurasan, Ibnu Khuzaimah dari Khurasan, dan Ibnu Hibban Khurasan. Khurasan sangat besar. Dan ramai di ulama Khurasan ni belajar ilmu hadis di sana, lalu datang ke Basrah jumpa Abul Hasan Al-Asy'ari. Antaranya adalah ulama besar Abu Sahal As-Su'luki. Ya. Dia hafiz, dia mufti mazhab Syafi'i di Nisabur, datang ke Abul Hasan Al-Asy'ari, dia belajar ilmu kalam dan balik semula ke Khurasan. Dia antara orang yang menyebarkan mazhab Asy'ari di Khurasan. Selepas dia meninggal dunia dilanjutkan oleh anak dia Abu Tayyib As-Su'luki. Abu Tayyib dia punya murid yang sangat ramai. Antaranya adalah Abu Osman As-Sabuni. Sabuni yang ada buku akidah pada hari ini kan. Ramai orang mendakwa bahwa ini akidah bukan Asy'ari, sebenarnya itu adalah akidah Asy'ari. Cuma masalahnya adalah kadang orang ambil buku itu lalu dia syarahkan mengikut pandangan dia, bukan mengikut kehendak penulis. Ya, itu kita kena perhatikan. Kadang ulama ni kalau kita fahami pandangan dia mengikut cara dia, kita akan nampak bahwa pemikiran dia adalah selari dengan Asy'ari. Kalau kita punya konsep yang betul tentang Asy'ari, kadang kita pun tak tahu konsep Asy'ari ini seperti apa. Betul. Ya kan? Jadi betul. Akhirnya kita tak tahu bahwa ini sebenarnya Asy'ari. Abu Osman As-Sabuni apabila berlaku penindasan Asy'ariyah di Nisabur, Asy'ariyah pada zaman Sultan Tughlul Bek disenarai sebagai ahlul bid'ah, ramai ulama Asy'ariyah yang kena ban dan lain sebagainya, termasuk Abu Osman As-Sabuni. Dan apabila Al-Qushairi, Abul Qasim Al-Qushairi keluarkan kenyataan bahwa Imam Abul Hasan Al-Asy'ari adalah imam min a'immati ahli ashabil hadis, dia setuju. Dia tulis kata sokongan bahwa ya betul seperti mana yang disebutkan. Dan dia pun rapat dengan ulama-ulama Asy'ariyah termasuk Abu Muhammad Al-Juwaini, Abu Mansur Al-Baghdadi, dan lain sebagainya. Dan dia anak angkat daripada Abu Tayyib As-Su'luki. Jadi kalau kita tak tahu perkara ini, kita ingat setiap yang al-hadis bukan Asy'ari dan sebagainya kan. Sebenarnya kita kena kembali kepada turos kita tuh. Termasuk murid Abu Tayyib At-Tabari adalah Al-Hakim. Kemudian kita sama-sama ketahui Al-Hakim ulama besar, dan ramai orang bertikai antara kalau Ustaz baca buku
Ibn Asakir, Tabyin Kadhibul Muftari, dia senarai Al-Hakim sebagai kalangan Asy'ariyah. Tapi ada buku yang coba rad kepada Ibn Asakir, ditulis oleh Ibnul Mibrad, Ibn Abdul Hadi Al-Hanbali pada abad ke-10. Okay. Dia menulis Ijtima'ul Juyush wa Dasakir, berrad ala Ibn Asakir. Dia coba pertikai semua ulama-ulama hadis yang dikatakan Asy'ariyah itu, dia katakan tak, bukan Asy'ari. Nah, sebenarnya rad Ibnul Mibrad ni akan selalu digunakan oleh setengah kalangan pada hari ini untuk reject apa yang dakwah-dakwaan kita tadi. Ni sepulan Asy'ari, dia kata bukan Asy'ari. Sepulan Asy'ari bukan Asy'ari. Dia pertikai. Sebenarnya antara Ibnul Mibrad dengan Ibn Asakir, saya tengok ilmu dia macam langit dan bumi lah. Ibn Asakir terlalu tinggi, hafiz, terlalu hebat, jauh dengan Ibn Mibrad ni. Dan kalau kita baca lagi buku Ibn Mibrad, saya sendiri baca macam tak selesa sebab bahasa dia kasar sangat. Dengan bagi saya baca muqaddimah pun macam bahasa kotor macam ni. Tak bagus. Sebagai saya rasa macam tak sesuai lah untuk menunjukkan keilmuan dia. Jadi rad dia tu tidak, bagi saya rad dia kebanyakan tidak pada tempatnya. Dia sekedar menafikan saja perkara-perkara yang disebutkan oleh Imam Ibn Asakir. Nah, Al-Hakim dia masuk dalam kategori Asy'ariyah sebab dia antara orang yang membawa Ibn Furuq datang ke Nisabur. Ibn Furuq. Ibn Furuq adalah ulama besar, sangat besar. Dia seangkatan dengan Al-Baqillani. Belajar daripada murid-murid Asy'ari dan terkenal sebagai orang yang sangat keras kepada aliran lain, sehingga dia sering terancam nyawa dia di mana-mana. Nah, ini yang kemudian ulama Nisabur bermusyawarat mana nak bawa Ibn Furuq tinggal di negeri kita. Antara orang yang membawa Ibn Furuq adalah Hakim. Dia yang bincang kepada Amir yang ada di Nisabur untuk jemput Ibn Furuq datang ke Nisabur, buatkan rumah untuk dia, buatkan madrasah untuk dia. Itu sekali ulama dulu. Dan apabila Ibn Furuq meriwayatkan hadis, dia hadir dengan baik haki dan lain sebagainya. Jadi di Nisabur adalah sumber, kita sebut sebagai markaz ulama hadis Asy'ariyah yang paling besar pada zaman itu. Bagi saya lebih besar daripada Baghdad. Dan kalau kita perasan lagi, mazhab Syafi'i dia ada dua tarikan. Ada tariqah Khurasaniyin, ada tariqah Iraqiyin. Sama juga dengan mazhab Asy'ari ini, ada ulama yang ada di Irak dan ada ulama yang ada di Khurasan. Sebab penyebaran mazhab Syafi'i dengan Asy'ari dia seiring. Nanti pada masa yang lain kita akan bincangkan kenapa kebanyakan ulama Syafi'iyah bermazhab Asy'ari. Tak? Betul. Ada orang selalu mengatakan sepatutnya kita bermazhab Syafi'i furu' dan usul juga kan. Ada akidah, soal macam tu. Sebenarnya kenapa ulama Asy'ariyah dan ulama Syafi'iyah kebanyakan Asy'ariyah, sebab mereka faham bahawa usul Asy'ari sama dengan usul Syafi'i. Tak ada perbezaan. Sebagaimana Imam Syafi'i adalah ulama yang coba menghimpun antara hadis dengan qiyas, hadis dengan akal, dengan Asy'ari pun macam itu juga. Justru kesimpulan dia sama. Dan pada masa yang sama pun Asy'ari pun memang bermazhab Syafi'i, belajar daripada ulama mazhab Syafi'i dan sebagainya. Dan belum lagi kita ada ulama bernama Abu Bakar Al-Qaffal. Abu Bakar Al-Qaffal, Muhammad bin Ali Al-Qaffal adalah orang yang paling berjasa dalam menyebarkan mazhab Syafi'i di ma wara'an nahr. Ma wara'an nahr itu kita sebut sebagai Transuksenia di kawasan sana. Al-Qaffal ni dia datang ke Baghdad untuk belajar dan jumpa dengan Asy'ari. Asy'ari belajar fiqh dari dia. Dia belajar ilmu kalam daripada Asy'ari. Dan sebelumnya Al-Qaffal punya pemahaman macam Mu'tazilah. Dengan pengaruh Asy'ari dia tinggalkan tuh semua. Dan balik lagi ke kampung dia yang bernama Syas, dari Syas kan, Al-Qaffal Asy-Syashi.
dia Syaz, dia sebarkan mazhab Syafi'i, sekaligus mendidik pelajar-pelajar yang juga pemikiran dia sama dengan dia. Antara orang yang belajar dengan Al-Qaffal adalah Imam Al-Khattabi. Ya. Khattabi, ulama hadis, hafiz, ulama fiqh, pakar dalam mazhab Syafi'i, faqih, dan juga dalam ilmu lughah memang sangat tinggi. Tak ada khilaf bahwa dia adalah ulama yang memang cukup semua ilmu dia. Dan kalau kita tengok, dia menulis kitab Ma'alimus Sunan, syarah Sunan Abu Daud, menulis A'lamul Hadis, syarah Bukhari. Tengok perbahasan dia. Perbahasan dalam akidah macam Asy'ariyah, dan bahkan Imam Baihaqi dalam Asma' wa Sifat terlalu banyak menukil daripada Khattabi. Sebab rujukan dia Khattabi ini dalam perbahasan berkenaan dengan asma Allah, kemudian sifat-sifat dan hadis-hadis yang berkaitan dengan sifat dan sebagainya. Dia ulama yang sangat besar dan confirm berakidah Asy'ari, dan itu murid Al-Qaffal. Murid Qaffal yang lain adalah Abu Abdullah Al-Halimi yang menulis kitab Minhaj Syu'abil Iman. Syu'abil Iman disyarahkan dan dikembangkan oleh Imam Baihaqi dalam Syu'abul Iman kan. Nah, dia pun ulama mazhab Syafi'i yang pakar dalam fiqh, hadis, dan menjadi rujukan utama Baihaqi dalam Asma' wa Sifat. Dia confirm bermazhab Asy'ari. Mazhab Asy'ariyah itulah daripada 1000 tahun lepas, dan yang itulah yang kekal sampai hari ini. Betul, sampai kekal pada hari ini. Dan kalau saya nak bincang panjang lagi, terlalu banyak, itu baru kita bincang di Irak, Khurasan, belum lagi kalau kita bincang di Syam. Kita ada Imam Ibn Asakir, hafiz dunia yang paling besar di zaman tu. Imam Ibn Asakir. Dan dia pun Asy'ariyah. Dia pun confirm Asy'ari sebab dia menulis kitab Tabiin Kadzibul Muftari dan lain sebagainya. Dan dari Ibn Asakir ni lahir ulama-ulama dari keluarga Asakir yang semua menyokong mazhab Asy'ari. Antaranya Fakhruddin Ibn Asakir, Zainul Umana Ibn Asakir, Abul Yuman Ibn Asakir, ni ulama besar yang ada di Syam. Dari sini kemudian dari lahir ulama macam Izzuddin bin Abdul Salam, dia belajar daripada Fakhruddin Ibn Asakir. Dari Izzuddin belajar Abu Syamah Al-Hafiz, Abu Syamah yang menjadi Syekhul Hadis di Darul Hadis Al-Ashrafiyah, Dimashq. Dari Abu Syamah murid dia adalah Imam Nawawi, juga bermazhab Asy'ari. Kemudian daripada Imam Nawawi kita kenal Al-Mizzi. Imam Al-Mizzi walaupun dia rapat dengan Imam Ibn Taimiyah, akan tapi dia punya pemikiran lebih kepada Asy'ari, dan dia mengaku sendiri bermazhab Asy'ari. Masya Allah. Apabila dia nak menjawat sebagai Syekhul Hadis di Ashrafiyah, ramai orang bertikai. Sebab syarat yang menjadi Syekhul Hadis di tempat ni mesti Asy'ari. Itu syarat pewakaf. Oh ya ke? Jadi Al-Mizzi kemudian mengisytiharkan bahwa dia Asy'ari. Dan dia hadirkan saksi untuk menyaksikan bahwa dia Asy'ari. Masya Allah. Dan apabila dia mengisytiharkan perkara tersebut, Imam Ibn Taimiyah kata kepada dia, ya Syekh, bi'ta dinaka bid dunya. Dia cakap, awak jual dunia dengan akhirat ke? Murid dia setuju menjadi Asy'ari, menjadi mengisytiharkan Asy'ari. Nah, tapi Mizzi bagi saya dia berbeza dengan Ibn Taimiyah. Dia berbeza dengan Ibn Taimiyah. Dan Imam Zahabi sendiri mengatakan Mizzi dia punya penguasaan ma'kulat yang cukup baik, dan kadang dia berdebat dengan Zahabi sendiri. Zahabi dia lebih Imam Mizzi. Dia sering berdebat dengan Zahabi. Dan Mizzi punya murid ramai, antaranya adalah Hafiz juga, menantu dia Imam Ibn Katsir. Dan menantu dia, dan Ibn Katsir pun mengaku diri sebagai Asy'ari. Dia pernah berkelahi dengan anak Ibnul Qayyim, nama Ibrahim. Dia katakan, anta takrahuni li'annani Asy'ari. Dia cakap, awak ni benci sama saya sebab saya Asy'ari. Kata Imam Ibn Katsir. Dia mengaku sendiri bahwa dia Asy'ari. Dan kalau kita tengok tafsir Ibn Katsir sendiri, kita akan tengok macam pendekatan dia lebih kepada Asy'ari dalam isu-isu akidah, ayat-ayat sifat, ayat sifat dan lain sebagainya.
Nah, termasuk murid Al-Mizzi adalah Abu Sa'id Al-Ala'i, Imam Hafiz Ala'i. Dia berasal daripada Baitul Maqdis, kemudian mengaji dengan ramai ulama, dan antaranya Al-Mizzi. Dari Al-Ala'i, dia punya murid ramai. Ala'i ini antaranya adalah 3 hufaz yang besar, yaitu Al-Iraqi, Ibnul Mulaqqin, Al-Haythami. Oh, Masya Allah. Ini adalah murid-murid Ala'i semua. Huffaz semua tu? Huffaz semua itu lahir daripada Ala'i. Daripada 3 huffaz ni lahir Imam Ibn Hajar. Masya Allah. Nah, ini kalau kita nak tengok satu persatu pengaruh para ulama ni. Kena buat tajuk khas tu. Betul, itu insya Allah akan keluar dalam buku saya yang akan datang, insya Allah kan. Buku tajuk apa tu? Tentang Al-Hadis dan Asy'ariyah. Buku itu? Khas, Al-Hadis dan Asy'ariyah. Kita fokus khas. Insya Allah. Itulah mungkin terlalu banyak lah untuk kita bincangkan. Tapi mungkin terakhir Ustaz Wadi, kalau ada masa sekarang ini. Untuk ringkasan ni. Ada seorang ulama besar ulama hadis yang sangat besar di India, yaitu Syah Waliullah Ad-Dihlawi. Ya, ma'ruf. Dia sangat terkenal dan pada abad modern dia adalah antara orang yang melahirkan kebangkitan ilmu hadis. Dalam buku saya Kebangkitan Ilmu Hadis, dia antara tokoh yang utama dalam kebangkitan ilmu hadis abad modern ya. Dan ada satu buku dia bertajuk Al-Fadlul Mubin fil Musalsal bil Hadisin Nabil Amin. Ini buku khusus untuk hadis-hadis musalsal. Di situ ada satu perbahasan musalsal bil Asy'ariyin. Hadis musalsal bil Asy'ariyin. Musalsal dengan semua ulama dalam sanad itu adalah berakidah Asy'ari. Dia katakan, saya berakidah Asy'ari mutaqaddimin. Dia cakap. Dan dia meriwayatkan hadis dan menerima mazhab ni daripada Abul Hasan Abu Tahir Al-Qurani. Abu Tahir daripada ayah dia Ibrahim Al-Qurani. Ibrahim Al-Qurani ini Asy'ari. Dan Ibrahim Al-Qurani mengambil belajar daripada guru dia Ahmad Al-Qushasi Al-Asy'ari. Ahmad Al-Qushasi ambil daripada Ahmad As-Shinnawi Al-Asy'ari. As-Shinnawi daripada bapa dia Ali As-Shinnawi Al-Asy'ari. Subhanallah. Dan As-Shinnawi ambil daripada Syihabuddin Ar-Ramli Asy'ari. Daripada Ramli daripada Zakaria Al-Ansari Al-Asy'ari. Zakaria Al-Ansari daripada Ibn Hajar Al-Asy'ari. Ibn Hajar daripada Ibn Abil Majd Dimashqi juga Asy'ari. Dan Ibn Abil Majd ambil daripada Muhammad Asy-Syirazi Al-Asy'ari, daripada atuk dia Abu Nasr Asy-Syirazi Al-Asy'ari, dari Imam Ibn Asakir Al-Asy'ari. Imam Ibn Asakir meriwayatkan dalam Tabyin Kadzib Al-Muftari, katakan haddatsana as-siqah min ashabina. Ada seorang siqah daripada guru-guru kami menceritakan daripada Abu Ishaq Asy-Syaibani At-Tabari Al-Asy'ari, daripada Imam Al-Hafiz Abu Nuaim Al-Asy'ari. Ya Allah, Masya Allah. Abu Nuaim juga meriwayatkan daripada As'ad bin Mas'ud Al-Utbi. Ni As'ad bin Mas'ud Al-Utbi, saya cari tarjamah dia. Dan dia seorang musnid di Nisabur, dan dia pernah menghimpun satu buku khusus hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Abul Hasan Al-Asy'ari. Oh, itu Farid tu. Saya cari buku itu terjemah. Al-Kitabul Farid lam yasil ilaina. Wallahu a'lam, tak lupa. Tapi nampak bahawa dia telah menghimpun hadis-hadis yang diriwayatkan oleh Imam Hasan Al-Asy'ari dalam satu buku sendiri. Nah, ini As'ad bin Mas'ud Al-Utbi. Dan As'ad bin Mas'ud Al-Utbi meriwayatkan dari Abu Mansur Al-Baghdadi yang menulis kitab Al-Farqu Bainal Firaq, kemudian Asma' wa Sifat dan lain sebagainya. Dan Abu Mansur meriwayatkan daripada Abdullah bin Muhammad As-Sufi bahwa satu hari Abdullah bin Muhammad As-Sufi berkata, saya melihat Abul Hasan Al-Asy'ari baru saja mengalahkan Mu'tazilah di Masjid Basrah dalam ilmu kalam. Lalu tiba-tiba satu orang laki-laki bangun dan berkata, wahai Abul Hasan, kami dah nampaklah kehebatan awak dalam ilmu kalam. Saya nak tanya sekarang satu soalan dalam fiqh. Kata Abul Hasan, sila tanya apa saja.
Dia ingat tak menguasai fiqh. Dia ingat tak menguasai fiqh. Dia katakan, okey, apa pandangan awak berkenaan orang yang solat tak baca Al-Fatihah? Sebab mazhab Hanafi beza dengan mazhab Syafi'i dalam perkara ni kan. Dia katakan, haddatsana Zakaria bin Yahya As-Saji. Kibar tadi. Ya, tadi guru dia As-Saji. Qala akhbarana Abdul Jabbar an Sufyan ibn Uyainah an Az-Zuhri an Mahmud ibn Rabi' an Ubadah ibn Samit anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la salata liman lam yaqra bi Fatihatil Kitab. Tengok semua sanad bersambung dari ini yang diriwayatkan oleh Imam Syah Waliullah Dihlawi yang beliau katakan sebagai hadis musalsal bil Asy'ariyin. Semua ulama hadis yang mazhab Asy'ariyah. Menurut beliau itu adalah semua sanad yang ada dalam sanad itu adalah ulama Asy'ariyah. Dan mereka adalah kalangan yang sangat penting dalam periwayatan hadis dan juga terutamanya dalam akidah, fiqh dan lain sebagainya. Mereka adalah orang yang paling berjasa mempertahankan agama ini dan menyampaikan agama ini hingga kepada kita pada hari ini. Dan justru sebagai menutup lah, mungkin sebagai wrap up dalam perkara ini, ada baiknya untuk kita berhati-hati setiap kali kita berbincang berkenaan dengan para ulama terdahulu. Mereka adalah ulama yang sangat berjasa. Jangan karena sentimen ataupun kehendak kita tidak tercapai, kita bercakap buruk berkenaan dengan para ulama tersebut kan. Mereka lah yang menjaga agama ini dan kita mengharapkan keberkatan mereka agar dapat menyambung dakwah dan menyebarkan ilmu pada generasi yang seterusnya, insyaAllah. Terima kasih Doktor dengan huraian panjang yang kami sendiri pada malam ni, dengan yang ada di sini semua, kami sendiri belajar banyak perkara. Dan 1 jam 30 minit ni menjadi jawapan kepada berbelas-belas isu sebenarnya yang berlega berserta dengan fakta yang sangat kuat. Saya rasa tak boleh disangkal selepas ni. Terima kasih banyak jasa Doktor. Dan tuan-tuan sekalian, Dr. Profesor Madya Dr. Omar Muhammad Noor banyak mengarang kitab-kitab berkaitan dengan hadis, antaranya I'tiqad Ahli Hadis, terjemahan kitab karangan Imam Baihaqi. Kemudian juga ada Kebangkitan Ilmu Hadis dengan bahasa yang mudah, dan juga 40 hadis sifat Allah dan tafsirannya ada di sini. Kemudian ada hadis sifat, polemik takwil. Ni sebahagian lah buku yang saya sempat bawa lah. Kemuliaan ahli hadis juga antara yang diterjemahkan oleh Profesor Madya Doktor pada ketika ini. Jadi Dr. Omar, takat tu dulu insya-Allah podcast pada malam ni. Terima kasih banyak sudi bersama dengan kami. Barakallahu fikum wa fi ulumikum. Kita doakan usaha dakwah Dr. Omar Muhammad Noor dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, diberkati oleh Allah, menggolongkan kita semua dan kalangan yang ikhlas insya-Allah. Dan semoga ilmu yang kita dapat pada malam ni adalah ilmu yang bermanfaat insya-Allah. Dan sama-sama kita pada malam ni mengucapkan syukur dan berbangga kerana Allah Taala memilih kita berada di jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah yang sebenar. Semoga Allah SWT kekalkan kita pada jalan tersebut. Kita jumpa nanti dalam podcast siri yang ke-8 akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.